Jelang MotoGP Malaysia bulan hadapan, kejohanan tahunan itu mendapat sambutan amat menggalakkan. Ia terbukti apabila 70% daripada tiket MotoGP telah habis dijual. Perkara itu disahkan Ketua Pegawai Eksekutif Litar Antarabangsa Sepang SIC, Dato' Ahmad Razlan Razali. Menurut beliau, tiket di tempat duduk utama, Main Grandstand, sudah habis dijual sebulan setengah lalu. Ekoran sambutan memberangsangkan itu, beliau menjangkakan tiket perlumbaan MotoGP itu nanti akan habis terjual dalam tempoh terdekat. Bagi saya, benda yang special untuk 20 tahun Malaysia MotoGP di Litar Sepang ni ialah tim Malaysia kita, Petronas Yamaha Sepang Racing Team, yang bagi saya akan insyaAllah sedikit sebanyak meraihkan anniversary 20 tahun kita. Tim setakat ini membuat yang terbaik dan ini pertama kali yang kita akan beraksi di kita punya home Grand Prix dan timing yang bagus untuk meraihkan perayaan anniversary 20 tahun MotoGP Malaysia. Beliau mengumumkan kepada pihak media selepas majlis bacaan doa selamat di Litar Sepang. Tambah beliau, pihak SIC telah menambah baik kemudahan di Litar Sepang seperti menukar bumbung yang baru serta beberapa kemudahan lain bagi keselesaan penonton, dan kini SIC sedia menganjurkan perlumbaan MotoGP Malaysia yang memasuki usia ke-20 tahun ini.